Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Baik, dalam hadis ni tuan-tuan, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam sebut la'anallahu al-khamrata wa ba'i'aha wa syaribaha wa mushtariyaha. Dilaknat oleh Allah taala akan arak. Arak ni dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Bukan minum lagi tuan-tuan. Benda tu pun dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan arak ni kita kena ingat dia merupakan najis. Dia berbeza dengan dadah. Dadah tak najis tuan-tuan, tapi arak ni najis. Dia masuk dalam kategori najis mutawassithah, najis pertengahan. Kalau kena pada pakaian kita, kena pada tubuh badan kita, kita tak boleh bawa semayang tuan-tuan. Sebab dia najis. Ha? Makna duk minum arak ni tuan-tuan, duk telan najis. Kalau air kencing kita kata najis, kita minum air kencing. Kita tak minum air kencing sebab kita tahu air kencing tu najis. Nak minum buat apa? Arak juga najis tuan-tuan, seperti mana air kencing. Tapi orang duk tutup minum juga. Siapa tu? Ha? Bahkan teruk lebih daripada ayat kencing ni, arak ni tuan-tuan. Ha? Ni, arak tu sendiri tuan-tuan, dia dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang kedua tuan-tuan, dikatakan dalam hadis ni yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala wa ba'i'aha, orang yang menjual akan arak. Anak kita habis SPM tuan-tuan, tak ada kerja apa, kita suruh pergi kerja di supermarket ke, kedai ke. Yang mana kedai tu tuan-tuan ada arak. Memang anak kita tak minum arak, anak kita tak sentuh arak, tapi anak kita lah yang mana dibelinya arak. Proses penjual belian tadi ni tuan-tuan berlaku di tangan anak kita. Maka cara tak langsung, anak kita juga terlibat dalam proses jual beli arak. Walaupun anak kita tak minum tuan-tuan. Sebab yang berkaitan dengan arak ini tuan-tuan termasuk di kalangan yang dilaknat oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebab tu bila habis SPM dia kata dia nak kerja, kita kata kerjalah, tapi beringat jangan kerja tempat ada arak. Ha? Tempat ada arak yang berlaku proses jual beli dengan dia, walaupun dia jadi cashier. Cashier ni tuan-tuan mai jual dengan dia, dia pun cara tak langsung dia kata ha ni RM30 anjing bodoh ni RM30. Noh. Dia pun bagi RM30. Sistem berlaku jual beli tu di tangan anak kita. Ha? Baik. Yang ketiga tuan-tuan, dia kata wasyaribaha, orang yang minum arak. Minum. Ha? Bila mana dia minum arak tuan-tuan, iman dalam hati dia tuan-tuan terlucut seperti mana dilucutkan pakaian pada tubuh badan dia. Sebab tu orang yang ada iman dia takkan buat maksiat, Nabi kata. La yashrabul khamr haina yashrab wa huwa mu'min, tidak akan minum arak satu orang peminum arak haina yashrab, ketika mana dia nak minum wa huwa mu'min, ada iman dalam hati dia, dia takkan minum. Disebabkan bila mana masuknya arak dalam mulut dia tuan-tuan, maka iman itu tuan-tuan ditanggalkan, kata Nabi, seperti mana dia menanggalkan akan pakaian dia. Ha? Baik, nombor 3. Nombor 4, wa mushtariyaha, iaitu orang yang membeli akan dia. Memang dia tak jual tapi dia pergi beli. Minum tak? Ambil upah. Ambil upah. Ha? Siapa anak kita tuan-tuan ambil upah beli rokok kat kita? Dia kata ambil beli rokok upah 2 kupang. Dia kata kat ayah dia. 2 kupang dia kata GST mahal lagi. Ha? Tuan-tuan ambil 2 kupang. Ambil upah pergi beli arak. Nak tanggung tuan-tuan, laknat. Laknat ni besar tuan-tuan, kutukan daripada Allah Subhanahu wa taala. Berkawan dengan kawan, dia berkawan. Dia berkawan, kawan dia kata hang tolong pergi beli arak ah. Orang tak beli diri. Dia kata aku nak tok bilai takkan nak beli ikut, jatuhlah status ayah aku. Nak jaga status pak hang, dosa boleh kat aku. Sungguh hang minum tapi aku pergi beli, boleh kat aku sama tuan-tuan. Jadi tuan-tuan yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, kita cakap ke anak-anak kita ni tuan-tuan bagi dia faham bahawasanya benda yang terlibat dengan arak ni tuan-tuan bukan ke tempat golongan ni, bahkan orang yang perah arak, perah anggur untuk dijadikan arak. Dia tak minum tapi dia perah anggur. Nak buat apa perahan anggur ini? Nak buat arak. Dia juga termasuk di kalangan manusia yang dilaknat oleh Allah Taala.